Hai adik-adik, hari ini kita akan belajar tentang mulut dan gigi. Apa agaknya yang ada dalam ruang mulut kita? Jom sama-sama kita lihat apa yang ada dalam ruang mulut kita. Cuba adik-adik buka mulut dan lihat di depan cermin. Ini ialah ruang mulut kita. Di bahagian atas ruang mulut ialah jelangit, anak tekak, ini ialah lidah dan gigi. Manusia mempunyai dua set gigi iaitu gigi susu dan juga gigi kekal. Gigi susu mula tumbuh ketika kita berusia 6 bulan dan kita mempunyai 20 batang gigi ketika hampir 3 tahun. Dan gigi kekal akan menggantikan gigi susu dan ianya berjumlah 32 batang gigi. Jadi, apakah kepentingan gigi kepada kita? Gigi yang sihat akan membantu kita mengunyah makanan dengan baik, menyebut dengan betul dan memberi keyakinan diri yang tinggi. Manusia mempunyai 3 jenis gigi. Gigi kacip, gigi taring dan juga gigi geraham. Mari sama-sama kita belajar jenis dan fungsi gigi kita. Gigi kacip digunakan untuk memotong makanan. Gigi taring yang berbentuk tirus dan tajam digunakan untuk mengoyak makanan. Akhir sekali, gigi geraham. Ianya gigi yang paling besar di dalam mulut kita dan ianya membantu kita mengisar dan menghancurkan makanan. Walaupun gigi terletak di dalam mulut, gigi yang cantik dan sihat akan memberi kita senyuman yang menawan. Jadi, sayangilah gigi kita. Gigi sihat sepanjang hayat.